10. Ah, takut lupa nanti kan. Okey. Baik. So sistem pendidikan kebangsaan. Dulu ada Great food ke cikgu? Tak ada. Great food baru lagi tahun 2017. Baru lagi. Ah, baru sangat. Ah, okey. Baik. So kita nak lihat sistem pendidikan okey iaitu berkaitan sistem pendidikan kebangsaan. Okey, back dia ada. Ada tapi tahun-tahun 70-an eh, 70-an dah ada. Baik. So kita tengok sistem persekolahan mengikut kaum terdapat uh, sekolah. Okey, uh, seperti sekolah vernakular Melayu, sekolah vernakular Cina, vernakular Tamil, sekolah aliran agama dan sekolah Inggeris. Means ada lima jenis sekolah. Sekolah Melayu, sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah agama dan juga sekolah Inggeris. So ada lima. Di Sabah Sarawak, vernakular Melayu, Cina dan juga sekolah mubalik Kristian. Okey. Ya, yeah. okey, sekolah vernakular Melayu, Cina dan juga mubalik Kristian. Dan akibat daripada vernakular itu. Baik, bagus soalan Idina Sofia. Cikgu, apa itu vernakular? Okey. Baik, apa itu vernakular? Okey, vernakular ini adalah okey, sekolah yang okey, menggunakan. Okey, tengok benda ni eh. Menggunakan bahasa ibunda okey sebagai uh, bahasa pengantar okey uh, dalam okey pengajaran di sekolah so itulah maksud vernacular sekolah yang menggunakan bahasa ibunda sebagai bahasa pengantar dalam pengajaran di sekolah kalau sekolah vernakular Melayu guna bahasa Melayu kalau sekolah Cina menggunakan bahasa Cina. Kalau sekolah vernakular Tamil menggunakan Tamil dan sekolah aliran agama menggunakan bahasa Melayu dan juga bahasa Arab dan sekolah Inggeris menggunakan bahasa Inggeris. So ini menyebabkan apa tahu? Perbezaan ini menyebabkan okey kita lihat di sini menimbulkan ah menimbulkan okey jurang perbezaan ekonomi dan sosial okey antara rakyat berbilang kaum menimbulkan jurang maknanya menimbulkan uh, kita kata ruang ruang perbezaan ha, ekonomi dan sosial antara rakyat berbilang kaum ini. Ya, yeah, dia tak belajar. Khairina dia tak belajar. Sekolah lain tak belajar BI. Sekolah lain belajar belajar subjek-subjek lain. Ah, ha, nampak tak? Jadi di sini menyebabkan tidak ada perpaduan sebab tidak berlaku dalam satu sekolah. Sekolah lain-lain kan? Ah, ha, jadi tidak berlaku satu sekolah. Ah tak berlaku perpaduan. Macam kau oranglah. Okey, kalau kau orang sekarang, kadang-kadang kan sekolah dah bersatu padu pun antara sekolah dengan so sekolah pun selalu bergaduh, betul tak? Kalau siapa yang tahu? Ah, macam eh, lah kalau... tu. Macam kalau apa dekat KL kat PJ ni, kat PJ especially eh, biasanya sekolah Seri Aman okey selalu bergaduh dengan sekolah ah, Asunta okay di pj so uh, itu memang dah famous lah dia dulu lagi ah uh, okey ya yeah. jadi di situlah lah. Uh, sekolah lasal dengan sekolah apa lagi dah ah uh, methodist macam itulah ah uh, Okay tak boleh bertemu kalau bertemu tu macam nak bergaduh je uh, jadi uh, itulah yang berlaku dulu ya uh, asal jumpa sekolah lain-lain nak bergaduh uh, jadi tidak membentuk perpaduan oleh itu kalau kita lihat di sini ah uh, nampak tak di sini menghalang usaha menyatu padukan rakyat ke arah melahirkan satu identiti bangsa dan negara dan sekolah penuh ialah sekolah yang menggunakan bahasa Ibunda sebagai bahasa pengantar. Uh, okay. Kalau couple, uh, yang couple lain sekolah tu perpaduan ke cikgu? Yang couple lain tu, lain sekolah tu, tu bukan perpaduan. Itu sebenarnya kan okay, nak kena penampar ni. <laughs> okay. Uh, boy, baru umur 16 tahun nak berkapel Eh sekarang. Ah kan. Aa, sudahlah. Kan baju pun mak At beli. Facebook bukan macam Indon. Ah yeah, ya betul. tahun kau Ah betul. Kan okay. spender pun ayah belikan lagi kan. Sudahlah. Seluar pun corak Doraemon, baju tidur pun masih baju Hello Kitty. Sudahlah. Okey, baik. <laughs> kan. Ah lepas tu apa uh, nak tidur pun masih lagi ha kenapa tak nak tidur eh sudahlah tak dengar, dengar dia okey baik Kita lihat sini. <laughs> Okay okey okey cikgu tahu kenapa tak tidur kenapa tak tidur berikan dua sebab eh sudahlah okey baik <laughs> okey baik jangan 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 <laughs> okey geli kau geli yi e, geli okey Baik, saya tebak kamu. Okey, baik. Yes. Ah, jom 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 jom. <laughs> okey. Alright. Ya Allah. Okey, kita lihat ah perkembangan sistem pendidikan. Okey. Kita lihat mula-mula laporan Bans. Ah, Selamat malam semua. Yes. Okey, laporan Bans 1951. Okey. Kita lihat di sini iaitu okey, pengerusinya LJ Bans dan dia nak mengkaji pelajaran Melayu dan kalau kita lihat kepentingan laporan ini adalah menekankan laporan ini ditulis tentang apa tahu pentingnya sekolah rendah untuk membina satu rupa bangsa penduduk yang menganggap tanah Melayu ini sebagai tempat tinggal yang kekal dan tumpuan taat setia means that Barnes kata perlunya buat sekolah rendah supaya rakyat bersatu padu dan antara kandungan laporan dia iaitu apa tahu ya yeah. Okey Hannah, uh, okey baik kandungan dia sekolah rendah guna BM dan BI sebagai bahasa pengantar <coughs> dan sekolah menengah akan guna bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. So itu cara dia maknanya gunakan bahasa yang sama. So itu laporan bans. Okey, tetapi uh, okey uh, laporan Fenwu, okey Fenwu, okey uh, kita lihat di sini. Okay, kenapa laporan Fen Wu ini dibuat? Kerana terdapatnya bantahan daripada masyarakat Cina terhadap laporan Bans itu. Okay. Dan pengurusnya diwakili oleh Dr. William P. Fan iaitu ahli akademik dari Cina. Kemudian Dr. Wu Teh Yau iaitu daripada pegawai PBB. Dan mereka diundang British untuk kaji pendidikan Cina. Dan tujuan dia untuk mengkaji pendidikan Cina mencadangkan penambahbaikan untuk menjadikan sekolah Cina ni sebagai satu institusi yang memberi faedah kepada penduduk tanah Melayu. Okay, So, kandungan laporan Fumon kata apa tau? Sekolah Cina perlu diteruskan secara berasingan di bawah sistem kebangsaan. Tetapi pendidikan sekolah Cina haruslah berorientasikan berorientasikan tanah Melayu. Ah. Baik, laporan ini sebenarnya akan dihantar kepada British okey akan dihantar kepada British untuk dijadikan sebagai rujukan dan juga analisa tentang pendidikan. Ah uh, so laporan Fun Wu ini mementingkan okey sekolah Cina itu dia nak teruskan dia tak nak bergabung. So ah uh, so di sini kita lihat ada masalah ya? Eh, ada masalah okey kat situ. Okey tahun yang sama pula tu. Laporan Bans dengan laporan Fun Wu pada tahun 1991. Sama kedua-duanya. Jadi kita lihat di sini, okey pada tahun 1952 satu lagi carangan iaitu satu lagi laporan ordinan pelajaran. Okey, ordinan ni maknanya adalah kita kata sebagai undang-undang pelajaran 1952. Ordinan tu kira undang-undang lah. Aa, dan undang-undang ni diluluskan selepas jawatan kuasa penasihat pusat pelajaran meneliti laporan Bans dan laporan Fenwu. Ah, okay. Dan tujuan dia supaya apa tahu? Supaya original pelajaran ini dapat membentuk sistem pendidikan yang menggunakan bahasa rasmi persekutuan. Dan dengan itu, semua murid dari pelbagai bangsa dapat disatukan dalam satu sistem yang berorientasikan tanah Melayu. So, sebenarnya kalau kita fikir balik, okey, kenapa vernacular-vernacular yang sebelum ini tu orang tak bersatu ke cikgu? Okey, hakikat dia eh, sekolah Melayu, okey, uh, dia hanya darjah 6 saja sampai darjah 6 eh. Tak lepas tu tak ada dah, tak ada sekolah menengah. Kemudian belajar menulis, mengira, membaca. Sekolah Cina, okey, silibus, kurikulum daripada negara Cina. Buku daripada negara Cina, guru daripada negara Cina. Kemudian bahan-bahan pun berasaskan negara Cina. Okey, jadi okey berlandaskan sana, dia tak berlandaskan tanah Melayu. Begitu juga sekolah Tamil. Sekolah Tamil pun berasaskan bukunya daripada India. Guru pun daripada India. Okay. Jadi di sini uh, jadi di sini tidak ada uh, apa sistem yang berorientasikan uh, tanah Melayu. Uh, jadi macam mana nak bersatu padu? Uh, sebab okay, pendidikan masih lagi berkiblatkan negara masing-masing. Uh, tak bolehlah macam tu. Uh, jadi mereka terus okey memperbaharui ordinan pelajaran ini so kandungan ordinan ini okey dicadangkan bahawa apa tahu tanah Melayu mempunyai dua jenis sekolah rendah iaitu sekolah yang guna BM dan sekolah yang guna BI sebagai bahasa pengantar dan bahasa Cina dan bahasa Tamil akan diajar sebagai bahasa ketiga jika terdapatnya 15 orang murid dalam satu kumpulan yang sama dan sekolah menengah semua sekolah menengah akan guna BI sebagai bahasa pengantar. Jadi daripada ordinan pelajaran inilah okey undang-undang pertama berkaitan pembentukan sekolah rendah berteraskan bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia atau bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar namun okey masih belum memenuhi inspirasi semua kaum. Kerana ordinan ini still mendapat tentangan dari semua kaum. Still mendapat tentangan eh daripada semua kaum. Ah okey jadi okey walaupun dapat tentangan okey diteruskan lagi dengan laporan okey kalau kita lihat di Sabah Sarawak di Sarawak laporan Woodhead. Okey ah iaitu kalau kita lihat di sini Woodhead ini iaitu North Borneo Educational Survey di Sarawak dan Sabah. Dan Woodhead ni siapa? Iaitu dia adalah ketua pelajaran dari Britain. Dan diundang ke Tanah Melayu untuk meninjau perkembangan pendidikan. Lalu dia buat cadangan lah tentang pendidikan di Sarawak dan Sabah sahaja. Okay? Dan antara cadangan dia iaitu memperkasa pendidikan. Maknanya memperkuatkan pendidikan peringkat rendah dan menengah. Kemudian menitik beratkan kepentingan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar dan mewujudkan sistem pembiayaan pendidikan yang teratur. Maknanya sistem kita kata pendidikan yang ada sponsor-sponsor ataupun kita kata ada juga yang membiayai sama ada kerajaan ataupun pihak swasta yang membiayai pendidikan di Sarawak dan Sabah. Jadi itu laporan Woodhead. Okey, Woodhead berkaitan dengan pembelajaran di Sabah dan Sarawak. So kalau kita lihat di sini, okey, antara cadangan pendidikan kebangsaan di Sarawak ini iaitu mewujudkan sekolah menengah berbilang kaum tetapi menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Kemudian seragamkan, standardkan sukatan pelajaran dan peperiksaan dan memperkenalkan buku teks yang berlatar belakangkan unsur-unsur tempatan, unsur-unsur ha, dalam negara lah, ha, dan memastikan pendidikan sivik diajar secara formal di sekolah. Sebenarnya pendidikan sivik ni belajar apa? Belajar macam moral ke? Okay, ha, mungkin ada siapa yang pernah ambil sivik? Ha, dia belajar macam moral ke? Ha, akhlak ke? Ha, ataupun sahsiah diri ke? Ha, ya kot, ha, tak pernah eh, ha, itulah pendidikan sivik. Ah, okay. Jadi uh, pendidikan sivik ni lebih kepada bagaimana untuk membentuk nilai-nilai murni lah. Ah, nilai-nilai murni ya. So matlamat dia membentuk perasaan kekitaan ah, dan taat setia kepada negeri Sarawak dalam kalangan penduduk yang berbilang berbilang kaum ini. Memang penduduk berbilang kaum, jadi kita nak membentuk perasaan kekitaan. Maknanya perasaan Negeri ini kita yang punya. Negeri ini kita kena sama-sama taat setia. Aa, macam kamu semua lah kan? Okay, kamu kena taat setia kepada raja dan negara kita. Aa, kamu tak boleh oleh kerana minat sangat Korea nak jadi rakyat Korea. Kemudian aa, nak menggunakan sistem Korea dan mendaulatkan. Okay, aa, Korea. Halo, tolonglah perasaan. Okay, aa, bahawa anda semua adalah rakyat Malaysia yang muka masing-masing muka Jawa yang makan durian. Korea tak makan durian, Korang makan durian. <laughs> Jadi a Korea trauma. Yeah. Jadi a uh, berbanggalah. Yeah, berbanggalah dia. dengan dengan uh, apa yang kita ada sekarang ini. Ah uh, okay. berbangga dengan menjadi rakyat Malaysia. Ah uh, okey, membentuk perasaan kekitaan. Yes. Ah uh, okey. Aa, jadi itu perasaan kekitaan bangga ah bangga ya dan <laughs> pendidikan kebangsaan di Sabah juga menggunakan laporan laporan Woodhead 1955 okey iaitu dia bercadang mencadangkan untuk tingkatkan pengajaran BM dan BI di sekolah Cina dan memastikan okey BI diajar di sekolah Melayu dan BM diajar di sekolah Inggeris. Maknanya ada ada timbal balik kat situ ya, timbal balik. Ah. dan menetapkan peperiksaan di sekolah menengah dikendalikan dalam bahasa Inggeris. Dan pada akhirnya Ordinan Pelajaran Koloni 1956, okey, yang diteruskan untuk meneruskan rancangan Woodhead ini dan apa yang dia buat Ordinan Pelajaran ini, okey, kalau kita lihat untuk seragamkan kurikulum dan peperiksaan yang meliputi peringkat rendah dan menengah. Dan untuk melahirkan perasaan kebersamaan dalam kalangan kaum di Sabah. Kebersamaan. So, apa yang berlaku di Sarawak dan Sabah hampir sama. Okay, menggunakan laporan Wuhid dan juga mereka menekankan semangat kekitaan dan tahan setia serta juga untuk menggunakan BI dan BM dalam dalam pengajaran dan pembelajaran mereka. So itu pada tahun itu. Okey, peperiksaan dulu sama macam sekarang ke? Jawab soalan dalam kertas. Ya. Yeah. Okey, peperiksaan dulu sampai sekarang sama iaitu menjawab masih lagi menjawab dalam kertas. Sekarang ni ya yang jawab secara online. <laughs> Cuma okey, jenis peperiksaan tu berbeza. Dulu, okey, ah kita sembang sikitlah eh. Dulu sebenarnya tak ada a uh, UPSR tak ada. Okey. Uh, Cikgu nak tanya. Ah. Uh, dulu ada tak macam private school. Okay, uh, dulu memang ada private school daripada dulu lagi. okay? iaitu sekolah private school, uh, sekolah jenis kebangsaan Cina yang memang ada private school, memang ada. Kemudian sekolah a uh, Inggeris private school pun ada, dari dulu memang ada. Ah uh, memang ada. Ah uh, yes, uh, sekolah uh, apa macam sekolah banyaklah uh, sekolah Chinese Taipei pun ada. Uh, okay, jadi memang ada dan uh, pemeriksaan pun berbeza. Kalau kamu nak tahu sebenarnya, okay, kamu adalah batch kedua KSSM, betul? Kamu adalah batch kedua KSSM. Cikgu adalah batch pertama KBSM, okay? Batch pertama KBSM dan sebelum itu panjang cerita lah sebenarnya. Eh, darjah 6 Okey, sebenarnya UPSR memang dah lama ada. KBSM, KSSM sama ada. Cuma baru-baru ni yang dimasukkan. Okey, tapi sebelum UPSR, dia ada penilaian darjah 6. Penilaian darjah 6 eh. Ha, dia punya nama penilaian darjah 6. Kemudian sebelum penilaian darjah 6, sebenarnya zaman-zaman perang dulu, okey, iaitu belajar sampai darjah 5 je. Dia tak ada darjah 6, darjah 5 je. Darjah 5 je eh. Ha itu dulu sekolah Melayu dah uh, yeah. ya dulu kalau apa dia kalau lulus uh, tahun 3 tayar untuk tahun 4 ada tak uh, ada tak, memang ada ah memang ada so okey uh, Rafizri tanya apa beza private school dengan international school ah uh, berbeza okey private school adalah sekolah persendirian uh, yang terbuka kepada semua pelajar untuk masuk kalau international school ni dia okay terbuka kepada kita kata sebagai orang-orang yang bukan Malaysia ah ha, bukan malaysia jadi dia terbuka untuk silibus international lah ah ha. okey tetapi kalau kita lihat okey so kalau kita lihat masa tingkatan 3 eh okey sebelum uh, sebelum mula-mula uh, sekali yang cikgu ingat okey masa tingkatan 3 peperiksaan dia dipanggil LCE iaitu lower certificate of education so itu tingkatan 3 dan kalau kamu ingat eh, kalau LCE ni kalau tak lulus, anda tak boleh naik. Anda kena lulus LCE dulu. Kena lulus LCE baru boleh naik ke tingkatan 4. Kalau tak lulus, stay kat situ. Kena ulang lagi. Ah, yes, yes, betul walaupun 20 tahun. Yes. Ah, okey. Jadi Kemudian di peringkat uh, apa tingkatan 5 dulu okey tingkatan 3 LCE tingkatan 5 MCE Uh, MCA M iaitu uh, kita kata sebagai Middle Certificate of Education uh, MCE uh, okay, betul MCE pun sama okay. kemudian daripada LCE tu okay, time cikgu dia tukar itu MCA pandai okay. kemudian ditukar kepada kepada LCE itu tukar kepada SRP sijil rendah pelajaran SRP pun sijil rendah pelajaran kalau tak sahabat cikgu mak ayah kamu memang ambil sebab rasanya mak ayah kamu apa sama sama umur dengan cikgu lah mak ayah kamu so SRP sijil rendah pelajaran sama juga kalau tak lulus ah okay kalau tak lulus maknanya kamu tak boleh naik ke tingkatan 4 tak lulus tak boleh naik ke tingkatan 4 kena ulang balik SRP tu ah umur cikgu berapa 24 ah 24 okay ah kemudian yes Kemudian uh, apa semasa yang MCE tiga -tiga, lima, okey uh, barulah dipanggil SPM. Ah uh, SPM ya. Uh, kemudian yes tapi uh, okay, okey uh, okey jadi uh, macam mana tu? So SRP selepas SRP tu kan barulah tukar kepada PMR. PMR memang siapa lulus ke tak lulus uh, naik naik form 4. Ah uh, okey itu PMR. Selepas PMR baru digantikan dengan PT3. Ah, okey, baru. Ya. Yeah. Nampak macam 20. Ah, memang. Okey, memang nampak macam 20. Ah, okey. Ah, PMR. Ah. PT3 penilaian tingkatan 3 lah. Ah, ah kau pula tak dapat PT3 kan? Ah, macam itulah. Okey. So itu perubahan-perubahan pendidikan yang telah berlaku, ya, yeah. perubahan-perubahan pendidikan yang telah berlaku. Ah, okey. Baik. So, itu yang berlaku, okey, iaitu di Sabah Sarawak dan juga di semenanjung Malaysia. Dan kalau kita lihat di sini iaitu okey, pada tahun 1956 kita dah lihat laporan Fen Wu, mula-mula laporan Bans, kemudian laporan Fen Wu, kemudian ordinan pelajaran. Kemudian kita pergi kepada penyata jawatan kuasa pelajaran 1956. Okey, dia orang kena buat something yang dia orang kena buat sebelum masuk ke tak ada you. Okey, Dah habis exam tu, dia orang boleh ambil A level ataupun O level uh, untuk menyambung pelajaran ke university. Yes, okay. Selepas SPM, okay, mereka boleh pergi buat STPM, Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia. So STPM dan baru masuk university. Ah, uh, STPM tu tingkatan enam lah. Ah, uh, STPM tu tingkatan enam eh. ya. Baik. So kita lihat penyata jawatan kuasa pelajaran. Okay, penyataan uh, Kuasa Pelajaran Iaitu yang dilakukan oleh Dato' Abdul Razak Husin Ingat nama ni okay, Iaitu Penyata Jatuh Kuasa Pelajaran Iaitu Penyata Razak eh, Di mana uh, pada waktu itu Beliau adalah Menteri Pelajaran Dan tujuan dia adalah untuk Mengkaji semula Sistem pelajaran kebangsaan yang baru Dan perasnya ataupun asasnya adalah Untuk membentuk sistem pendidikan kebangsaan Dengan hasrat memupuk integrasi maknanya kesatuan dan perpaduan dalam kalangan rakyat berbilang kaum. Okey, iaitu melalui melalui sistem pendidikan. Ah, okey, melalui kalau kita lihat di sini iaitu okey, antaranya iaitu sistem persekolahan yang sama. Okey, bagi kanak-kanak daripada semua bangsa dan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama dan kandungan kurikulum yang seragam dan bercorak kebangsaan. Maknanya, Tun Abdul Razak ni memang bagus kerana apa tahu? Kerana menyumbang dalam pendidikan. Iaitu melahirkan satu sistem persekolahan yang sama. Okay, kalau kita tak ada persekolahan yang sama, sistem yang sama, maknanya kita tak dapat bersatu padu sampai sekarang. Ah, ingat eh, bersatu kita teguh. Okay, ah, apa yang penting? <laughs> ah, lupa lah tu. Ah kan. Kerjasama. Ah okey. Yeah kan. Ah. Sebab tu apa yang penting kerjasama. Kan? One the Pets one the pets kami datang mem membantu triceratops yang kesusahan. Ya eh, kita lah tu. Mak ah, kita. Ah kita lah tu. Ah. <laughs> Jadi penting tu. Ah kerjasama ya. Ah. Jadi, apakah cadangan ah, Tun Abdul Razak? cadangan dia okey sekolah umum okey ataupun sekolah rendah eh menggunakan BM tadi <laughs> saya pun jawab okey sekolah umum menggunakan BM sekolah jenis umum maknanya ada sekolah jenis umum maknanya sekolah jenis kebangsaan lah, eh, menggunakan sama ada bahasa Inggeris bahasa Cina atau bahasa Tamil tetapi walaupun ada sekolah Tamil sekolah Cina tetapi bahasa Melayu dijadikan mata pelajaran wajib di semua sekolah ini. BM wajib belajar. So sekolah menengah kebangsaan okey menggunakan BM sebagai bahasa pengantar manakala bahasa Inggeris sebagai salah satu mata pelajaran. So itu cadangan Tun Abdul Razak ya untuk memupuk perpaduan. Dan cikgu sebenarnya sedih sebab apa tahu? Uh, rasa terkilan juga sebab ramai pelajar-pelajar kita yang mana tak kira lah Melayu ke Cina ke India ke lemah dalam mata pelajaran BM. Okey, lemah dalam mata pelajaran BM. Dan cikgu yakin ramai kat dalam kelas ini yang memang masih lemah dalam pelajaran BM. Betul? Ah, okey, ya, yeah, betul. Cikgu tahu. Okey, cikgu tahu. Jadi, uh, sebenarnya uh, Bahasa Malaysia sebenarnya tak susah, okey tak susah. Tetapi kamu harus, okey, uh, treat ataupun layan BM ini, okey, bukan macam sejarah, bukan macam sejarah. <laughs> BM ni dia punya, dia punya uh, apa? Kamu kena layan BM ini seperti kamu melayan, okey, melayan matematik. Kamu kena melayan dia macam matematik. Yaitu kamu akan kerap buat latihan kamu kena faham. Ah, kamu kena faham konsep. Okey, dan juga kamu kena tahu konsep-konsep atau makna-makna setiap perkataan-perkataan itu. Ah, barulah kamu ah boleh menguasai bahasa Malaysia tu dengan baik. Dan sayangnya bagi cikgu sayangnya bukan apa tahu. Sebab pembelajaran tingkatan 4 dan tingkatan 5 punya BM tinggi kerana ianya sebenarnya peringkat STP ataupun university. Ya untuk pandangan saya saya rasa macam objektif uh, kertas objektif BM yang paling susah kerana bahasa <laughs> dia macam pelik gila <laughs> sebenarnya tak susah pun kertas kamu kan ada dua kertas saja okey BM ada dua kertas kan untuk SPM iaitu kertas satu yang ada karangan okey karangan berdasarkan rangsangan kemudian karangan umum iaitu karangan bebas yang 350 patah perkataan tu kemudian kertas dua tu iaitu berkaitan dengan okey rumusan okey kemudian juga ada uh, apa unsur puisi atau kla bahasa klasik dan juga antologi okey uh, kemudian seterusnya yang bahagian belakang sekali ada sistem dan bahasa kan di mana tata bahasa mencari mana yang salah cikgu tahulah sebab cikgu ajar BM juga ah uh, okey <laughs> cuma cikgu tak ajar BM dalam kelas online itu saja kan uh, sebab dah terlalu banyak pelajaran kan penat nanti Ha, jadi cikgu tahu. Tapi sebenarnya Seronok no sebenarnya belajar bahasa bahasa Mesir ni. Kurang je rasa macam susah. Okey, baik. <laughs> Okey, so rumusnya penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 ini merupakan asas kepada yeah. sistem pendidikan. Iya, yeah, iya yeah, rezeki kenapa rezeki? Apa? Tak ada apa. Tol tolong bawa kopi Rizky <laughs> ah, nanti okay. abang tengah kelas. Ah, okay bang. Nanti abang tengah kelas. Ah, okay bang. Ah, nanti lah abang tengah kelas ni, kan? Alah, abang tengah kelas ni, alah abang ni pun, ah, okay. <laughs> Amboi <laughs> okay, okay, <laughs> ah, okay di anatopikat. Ah, ha, suara tu serak-serak basah, suara penyanyi hujan tu. Okey, baik. Kita lihat di sini. <laughs> Okey, so, sukatan pelajaran dan peperiksaan yang seragam, ha, guna bahasa pengantar yang sama, ini menjadi langkah penting untuk memupuk semangat perpaduan, nilai kewarganegaraan, identiti sepunya dan kesetiaan kepada negara oleh generasi muda. Maknanya Okey, kita lihat di sini susunan dia bermula dengan laporan Bans, kemudian laporan Fenwu, kemudian ordin dan pelajaran dan seterusnya ialah kepada jawatan kuasa, jawatan kuasa pendidikan. Okey, jawatan kuasa pelajaran. Okey, iaitu pada tahun 1956. So, itu berkaitan dengan pendidikan. Jadi kesimpulannya, okey, kalau kita lihat pendidikan ini sebenarnya banyak usaha-usaha untuk apa? Untuk menjadikan semua orang belajar yang sama. Maknanya tak kira lah ayam, itik, ataupun kucing, ataupun cicak, ataupun lipas, semua belajar BM. Supaya semua binatang boleh komunikasi benda yang sama dan mereka saling memahami kehendak masing-masing. Jadi mereka tak bergaduh. Setuju tak? Ah, Sebab masing-masing saling memahami. Kalau itik cakap dengan ayam, ayam cakap dengan kucing, kucing cakap dengan tu, guna bahasa masing-masing, memang tak faham. So kita kena belajar tengok Wonder Pets. Wonder pets tiga binatang tu. Okey, iaitu uh, anak burung, kemudian uh, apa lagi? Anak itik eh. Uh, kemudian juga dengan uh, penyu ke kura-kura tu. -kura? Ah uh, kura-kura, hamster. Ah uh, hamster kan. Hamster, uh, anak hamster, kemudian anak uh, burung dan juga kura-kura, uh, anak kura-kura, tiga ekor. Masing-masing kalau dekat kalau dekat Europe ada uh, guna bahasa Inggeris. Kalau dekat Malaysia guna BM. Akan ah, kan dah bersatu tu, kerja sama. Ah kan. Kan. Ah, belajar bahasa haiwan. Aish. Ah. Lipas rumah kau cakap lain. Mau taknya lipas tu mengajuk dengan kau Sarah. Dia memang tak ada kerja sama dengan kau. Sebab apa? Sebab bila kecil, bila berjalan lipas, bila dia terbang kau panggil dia babi. Memanglah dia marah. <laughs> Okey. Ah kan. Ah, lipas tu terbang babi ah kan. <laughs> Okey, adalah itu tapi adalah <laughs> etek muka. <laughs> ya. Yeah. So itulah yang berlaku. Jap saya bagi dia makan. Tak nak cooperate dengan saya, ah ha, tak nak lah. <laughs> Okey. So itu cerita pendidikan. Ya. Yeah. Okey. Masa dia terbang tu hidung dia men Diana, engkau tahu ke hidung dia kat mana? Kau pandai bandai je cik itu, eh. Okey, apa lipas ada hidung. Cikgu, ah, man... lipas ada hidung ke cikgu? Ah, itulah. Adiana, ah, nampak. Kau tanya dia, jangan tanya cikgu. Kau tanya dia. Okey. <laughs> Sudah kantoi. <laughs> kantoi rupanya punya dia, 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 dia renung rupanya lipas tu. Mana satu ni. <laughs> Okey. Alright. Itu bukan lip, hidung pandai itu sesungut. Yang panjang tu sesungut. Aduh kau ni kan. Allahai. <laughs> Okey. Baik. Alai Hidung hidup panjang tu. Ah, salah tengok, tengok tu. Okey, Alai alai hidup. Untuk, alay. Alay. Untuk sebab tu dia sesungut. Tak, tak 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 kan. Yang panjang tu bukan antena. Alo kau ingat dia pakai 3G, 4G. <laughs> Nak pakai antena-antena. Antena? Tak ada, tak ada, tak ada. Jangan mengerepek. <laughs> Okey. So kita lihat di sini. Okay. 5G ya. Eh? Okay. <laughs> right. So kita lihat penubuhan parti politik. Ah, dekat dengan saya wifi laju. <laughs> Shut up Diana. <laughs> okay. Kita lihat penubuhan parti politik. Okay. Tadi kita tengok pendidikan. Sebelum tu kita tengok sistem ahli. Kemudian pendidikan. Okay. Usaha-usaha untuk untuk bersatu padu. Kemudian parti politik. Parti politik ni memang banyaklah Ah, sebab apa nak ditubuhkan parti politik? Okey, kerana ada unsur-unsur nasionalisme. Apa itu nasionalisme? Semangat untuk membebaskan diri daripada cengkaman penjajah dan nak wujudkan negara yang merdeka dan berdaulat. Itu yang kita nak. Jadi kalau kita minta seorang-seorang a uh, Encik British, Encik British, uh, saya nak merdeka. Ada dilayan. Memang tak orang pula Encik British Encik British Saya nak merdeka Boleh tak? Memang dia tak layan Sebab setiap orang minta Contoh Contoh Nama dia British Tetapi bila Bersatu Okey bersatu So dia akan propose kata apa tau Dia akan kata apa tau Kami Okey Kami ingin merdeka Jadi baru Encik British kata apa Siapa kamu? Kami adalah daripada PKMM mewakili seluruh orang Melayu ingin merdeka. Ha, nampak tak? So, kita punya suara itu menjadi lebih kuat. Ha, sebab itu bersatu itu penting. Ha, Encik Lazada nak show lagi. Halo, Diana. Sudahlah tu Lazada tu. Okay, baik. So, kita lihat. PKMM. Okey parti Kebangsaan Melayu Melaya antara parti okey PKMM kita lihat iaitu antaranya ialah okey dipimpin oleh kita dah belajar hari tu kan iaitu Dr Burhanuddin al Helmi, Isa Haji Muhammad dan Ahmad Mustamam okey dia nak melahirkan kesedaran politik dalam kalangan orang Melayu dan mementingkan perpaduan antara penduduk berbilang kaum dan PKMN ingin mencapai kemerdekaan dan memperjuangkan ingat okey PKMM memperjuangkan apa? Melayu Melayu Raya. Ah ha, iaitu Melayu yang besar. Gabungan antara tanah Melayu dengan dengan Indonesia menjadi Melayu Raya. Okey. So itu PKMM. PKMM kemudian yang kedua Parti Kebangsaan Melayu Sarawak. Ah ha, sama juga cuma dia okey PKMS iaitu Parti Kebangsaan Melayu Sarawak yang dipimpin oleh Abang Haji Zaini, Abang Haji Openg, Datuk Patinggi Abang Haji Abdullah. Dan perjuangan mereka memupuk kesetiaan dan perpaduan kaum di Sarawak dan mereka menentang penyerahan Sarawak kepada British. Kita ada bincangkan hari itu kan dalam bab yang keempat okey iaitu penentangan Okey Sarawak okey penentangan terhadap Sarawak nak yang ingin diserahkan kepada British. So mereka menentang penyerahan itu ya. Dan mereka menjenamakan semula Persatuan Melayu Sarawak yang telah diharamkan semasa Jepun dulu. So ini nampak tak? Mereka berjuang melalui persatuan. Ah okey jadi ini penting. Ya. Yeah. Ah uh, okey baik ah uh, PMS diharamkan semasa Jepun. Okey, PMS diharamkan semasa Jepun kerana mereka menentang Jepun secara terbuka, so Jepun mengharamkan pertubuhan itu. Ah, ha, itu satu. Kemudian kaitan tanya, abang dalam nama abang Haji Zaini itu memang nama ke. Okey, uh, sebenarnya okey dikatakan bahawa abang tu ialah gelaran. Okey, kerana dia memang dalam adik beradik dia abang yang sulung. Jadi abang Haji Zaini. Kemudian nama dia Zaini lah. Kemudian nama dia Oping, jadi abang Haji Oping. Macam lulong lah. Kalau di Perak, okey ada Long Yunus, ada Ngah Ibrahim. Betul tak? Kenapa dipanggil Long Yunus? Kerana Yunus itu anak yang sulung. Kenapa dipanggil Ngah Ibrahim? Kerana Ibrahim tu anak yang tengah. Dia Long eh, bukan Long, bukan Long, tapi Long. Ah, kan. Okay. Ah, ya, yeah, kalau bongsu, dia panggil Usu ataupun Busu. Okey, Busu ataupun Usu ataupun Uh, cu macam itulah. Bukan, bukan, bukan. Ah uh, ini memang abang long. Ini memang abang long. Okey, cikgu daripada berdua dua keluarga, okey, belah mak ke belah ayah, cikgu memang cucu sulung. Okey, daripada anak yang sulung. Ah uh, ayah cikgu, adik-beradik dia dia yang sulung, mak cikgu, mak apa dia adalah anak yang sulung. So cikgu adalah cucu sulung. Ah uh, okey. So Along bukan ke sebab gelaran dia pinjam kutip duit. Okey itu aloh bukit beruntung pandai. Ah okey itu aloh bukit beruntung. <laughs> Adik aku busuk, bukan busuk pandai busu. Ah okey. Baik. Seterusnya. Ah. Okey kita lihat di sini iaitu API Angkatan Pemuda Insaf. Okey iaitu pimpinan Ahmad Bostamam ini Okey, menggambling tenaga pemuda untuk menggerakkan dan membuat perubahan politik. Okey, paling penting API ingat slogan daripada awal hari tu iaitu apa? Merdeka dengan darah. Ah, ya, yeah. pemuda memang selalu insaf sebab pemuda selalu buat dosa. Jadi insaflah wahai pemuda-pemuda. Okey. <laughs> Kemudian pergerakan pemuda Melayu. <laughs> Okey. Pergerakan pemuda Melayu. Okey, uh, yang diketuai oleh Muhammad Sirat Yaman, Awang Ramli, Rosli Dobi dan pergerakan pemuda Melayu inilah sebenarnya yang telah okey menubuhkan rukun 13. Okey, kalau kamu ingat rukun 13 yang mana mereka telah menentang penjajahan British dan menuntut kemerdekaan Sarawak serta Rosli Dobi ini kalau kamu ingat, beliaulah yang telah ya yeah, yang telah membunuh Ya, yes, dan Duncan Stewart. Hey, Duncan Stewart. Ah, Duncan Stewart iaitu uh, gubernur Sarawak yang kedua dalam peristiwa sungkit berdarah. Yes. Ah, okey. So ini antara partinya. Ah, license to kill eh? Kemudian ah, seterusnya iaitu AMNO United Malays National Organisation. Baru je kita tengok video tadi tentang AMNO. Ah, pimpinan Dato' On Jaafar dan naib presidennya pada waktu itu Tunku Abdul Rahman. Dan mereka sama-sama menentang Malayan Union dan bekerjasama dengan kaum lain untuk mencapai mencapai kemerdekaan. Dan ada juga Parti Kebangsaan Melayu Labuan PKML iaitu pimpinan Tengku Nordin dan juga Zakaria Gun. Ah, okay. Zakaria Gun, Tengku Nordin dan juga Zakaria Gun. Kalau ingat dua-dua nama ni, Ingatlah nama Labuan. Anda tahu Labuan? Okay, yang dekat dengan Sabah tu kan? So, mereka apa yang mereka tuntut iaitu meningkatkan kemajuan dalam bidang sosioekonomi dan menuntut agar Sabah dimerdekakan daripada pentadbiran British. Mereka tak nak lagi duduk di bawah British. Mereka nak merdeka. Kemudian ada MIC. Ah, Malayan Indian Congress. Ah, di mana kita lihat pemimpin dia lah John TV dan juga KL Devasar. Ah di mana? Okey ah iaitu menjaga kepentingan orang India di tanah Melayu dan memperjuangkan kemajuan politik bersama-sama kaum Melayu. Menjaga kepentingan orang India di tanah Melayu itu paling penting. Dan ah, soalan Rafizuddin iaitu apa beza Tunku dengan Tengku? sebenarnya kedua-dua sama. Cuma perbezaannya adalah ejaannya. Okay? Dan kebiasaannya tunku ini digunakan di sebelah utara. Orang utara panggil tunku. Uh, orang Johor panggil tengku. Orang Pahang panggil tengku. Orang utara panggil tunku. Ah, uh, okay? Ya, yeah, betul. Dia ulang balik. Ah, uh, okay? Ah, uh, yeah. Sebenarnya kedua-duanya sama. Iaitu anak-anak raja anak-anak ah, raja eh. Ah, Tunku Abdul Rahman ni sebenarnya adalah anak kepada Sultan Kedah. Okey, anak Sultan Kedah. Ah, kalau tak salah juga Sultan Abdul Halim. Ah okey, jadi ah, itu tak ada beza dia sebenarnya. Orang jual panggil milikku, eh apa dah. Okey. <laughs> Kemudian uh, seterusnya barisan pemuda iaitu Barib okey iaitu Disember yang ditubuhkan pada Disember okey 1946 Okey di Jesselton dan Labuan pemimpin ialah Mandur Sharif, Imam Suhaili Yakub dan Pengiran Ahmad dan kalau Barib iaitu di Labuan untuk menyatukan anak negeri dan bekerjasama memperbaiki keadaan ekonomi dan politik dan menuntut keadilan dari pentadbiran British. Kita tengok dulu satu-satu, okey. Kemudian Barisan Pemuda Sarawak. Okey, iaitu BPS. Okey pimpinan abang Muhammad Kasim Taha. Abang lagi. Ah. Ah tak tahulah tu. Ah, okey. Bukan mundur mandur lain mundur lain. Mandur ni sebenarnya maksudnya ialah supervisor. Mundur move back. Itu beza mundur dengan mandur eh. Ah, sambil belajar sejarah, sambil belajar BM ni eh? Okey. Mundur ah, mundur ke belakang. Mandur supervisor. Ah, ataupun penyelia itu dipanggil mandur. Ah, okey. Mandul Af man mandul lain, Najib. Mandul lain. Kau jangan buat pasal man. Okey. Sensitif. Itu isu-isu sensitif. Sensitif. Okey. Itu isu, -isu sensitif. Okey. Okay. Baik. Baik, seterusnya. Okey. Abang Muhammad Kasim Taha dan juga Ahmad Zaidi Adrus Okey, kedua-duanya memperjuangkan kepentingan penduduk Bumi Putra ke arah berkerajaan sendiri dan menentang penyerahan Sarawak kepada British. Kalau ada Sarawak dan Sabah, maknanya Sarawak memang nak menentang penyerahan uh, Sarawak kepada British. Kalau ada Sabah, mereka nak mereka nak keluar daripada daripada cengkaman pentadbiran British. Banyak nama nak kena ingat. Sebenarnya tak. Sebenarnya yang kita belajar ni kita nak buat rumusan Kejap lagi kita akan buat rumusan. Ha, jom kita tengok. Okey, kemudian kita ada MCA. Okey, iaitu pimpinan Tan Cheng Lok. Okey, dan juga Yong Shok Lin, okey. Ah uh, Yong Shok Lin dan juga H. HS Lee dan MCA adalah untuk memelihara kepentingan kaum Cina dan bekerjasama menentang komunis di tanah Melayu. Ah okey, di tanah Melayu menentang komunis. Kemudian kita ada apa lagi? IMP. Okey. Ah uh, tak. Tak tak tak. Nanti cikgu cerita. Kejap. Baik, contohnya IMP Independence of Malaya Party. Okey. So kalau kita lihat, okey, IMP ditubuhkan oleh Datuk On Jaafar. Okey, macam cikgu cakap, Datuk On Jaafar telah keluar daripada AMNO dan menubuhkan IMP. Okey, dan Datuk On Jaafar telah menyatukan rakyat pelbagai kaum di tanah Melayu dan juga kerjasama kaum sebagai dasar penting untuk mencapai kemerdekaan. Sebab itu, ditubuhkan IMP dan terbuka kepada semua rakyat tak kiralah Melayu, Cina, India, semua boleh masuk. Ah itu IMP. Namun IMP ini okay, uh, tidak begitu uh, diterima umumlah. Ah tidak begitu diterima umum. Yes. Okey. Kemudian okey PAS a uh, okey ini pun kita dah cerita hari itu tentang PAS okey Parti Islam Setanah Melayu okey uh, uh, pimpinan Haji Ahmad Fuad okey uh, untuk uh, tak tak semua parti ada okey tak semua parti ada macam PAS ada lagi AMNO ada lagi MCA MIC ada lagi okey uh, tetapi parti-parti lain tu banyak yang dah tak adalah macam IMP dah tak ada IMP dah tak ada Okay. So PAS adalah memperjuangkan kemerdekaan penuh bagi tanah Melayu dan juga penyatuan pentadbiran Islam di negeri Melayu. Dan PPP, ah, People's Progressive Party. PPP pimpinan Dr. S. Kanata Kam Kanapati Pilai ah, dan, dan Dr. Sini Vazagam. Ah, Sini Vazagam. Ah, okay. Memperjuangkan hak sama untuk semua kaum dan memperjuangkan keadilan sosioekonomi berasaskan demokrasi berparlimen. Dan ini satu parti yang terakhir. Kamu juga pasti akan terkejut melihat parti negara kerana parti negara ini pimpinan ai Datuk On lagi. Dan Datuk Hamzah Abdullah, Kia Siang, E Siturai Singam dan Piramani. Okey, kalau kamu lihat rupanya ada tiga parti Okay, yang telah ditubuhkan oleh Dato' On Jaafar bermula daripada UMNO kemudian IMP dan juga Parti Negara. Okey, Parti UMNO dia keluar. Okey, kemudian uh, Parti IMP dia tubuhkan tetapi kemudian tak mendapat sambutan dan kali ketiga ditubuhkan Parti Negara dan kali ini baru dapat ya yeah, betul-betul semua kaumlah. Ah dan di sini Parti Negara menuntut kemerdekaan dengan kerjasama semua kaum dan membentuk satu parti bagi semua rakyat untuk membentuk negara tanah Melayu. So rumusan dia kebanyakan parti berasaskan dari segi kebanyakan parti eh. Okey, kesimpulannya aspirasi dan keahlian. Maknanya apa tahu? Kebanyakan parti ni yang kita belajar ni adalah berasaskan kepada matlamat mereka. Kebanyakannya matlamat sama iaitu untuk menuntut kemerdekaan untuk membebaskan diri daripada pentadbiran British okey dan juga untuk memperjuangkan kaum-kaum tertentu okey maknanya kaum-kaum mengikut parti itulah jadi itu kesimpulannya tetapi ketiga-tiga ini kesimpulannya mereka ni menuntut kemerdekaan nampak tak menuntut kemerdekaan melalui parti politik okey So Karina kata keturunan Datuk Enjafaz ni ada jawatan lagi sekarang. Okey. Ah okey, untuk pengetahuan kamu semua. Datuk On Jaafar, anak dia Tun Hussein On. Tun Hussein On adalah Perdana Menteri Malaysia yang ketiga. Okey, Tun Hussein On anak Datuk On Jaafar. Tun Hussein On. Kemudian, selepas Tun Hussein On, okey, keturunan dia iaitu Hishamuddin Hussein. Ah, uh, Hishamuddin Hussein tu adalah anak kepada uh, Tun Hussein On dan Hishamuddin tu masih lagi menteri sampai sekarang. Uh, masih lagi menteri dan ahli parlimen sampai sekarang. Dan sepupu kepada Hishamuddin itu adalah cikgu tak ingat. Ah uh, okey jangan tanya cikgu, cikgu tak ingat. Okey. Namun Hishamuddin punya sepupu siapa? Ah uh, sepupu Hishamuddin tu adalah uh, adalah bosku. <laughs> okey. Ah uh, siapa bosku kamu tahulah bila sebut bosku tu kamu tahulah kan. Ah uh, <laughs> yeah, sepupu. Cousin. Ah, cousin kepada Ishamudin. Ya, yeah. okay. Ya, yeah. ah, ya yeah, bosku naik way suku betul lah tu. Ah, itulah dia. <laughs> okay, bagus. Okay, jadi kalau kita lihat di sini, sebahagiannya parti-parti ini, okay, memperjuangkan kepentingan kaum dan terdapat parti politik pelbagai kaum sebagai usaha untuk membentuk parti bercorak kebangsaan. Dan kalau kita lihat permuafakatan dan kesederhanaan dalam perjuangan penting bagi memastikan keharmonian masyarakat dan kestabilan politik. Ah nampak kat sini maknanya hari ni, oh hari ni kita belajar banyak eh. Okey, iaitu berkaitan dengan pendidikan. Okey, dan juga yang kedua iaitu parti-parti politik. Jadi, kalau kita lihat perjuangan mereka memang betul mencapai kemerdekaan kemudian juga untuk menuntut pembebasan daripada daripada British tetapi sekarang kalau kita lihat pelbagai parti ada Bersatu, Harapan, kemudian PKR, kemudian DAP dan pelbagai lagi. Kita masalahnya kita sekarang ni tak jelas apakah matlamat mereka. Okey. Dan kalau mereka kata matlamat mereka untuk membantu rakyat. Okey rakyat tengah susah sekarang ni di mana bantuan anda di mana bantuan anda kalau tadi okey kalau kita lihat tadi petang tadi pukul 5 ada pengumuman di mana kerajaan telah mengumumkan okey beberapa bantuan-bantuan okey untuk rakyat kita okey rakyat Malaysia dan salah satunya adalah moratorium iaitu untuk uh, apa boleh hold segala pinjaman boleh hold dulu selama 6 bulan untuk tidak perlu bayar selama 6 bulan. Itu satu tindakan yang bagus. Okey, itu satu tindakan yang bagus. Kerana apa? Kerana kita lihat banyak unsur-unsur bunuh diri, unsur-unsur keganasan rumah tangga, unsur-unsur uh, depression, okey, berlaku akibat apa? Akibat hutang. Akibat hutang. Kalau anda tak ada hutang, okey. Ah, betul. Betul, kalau anda tak ada hutang Terus saya cakap, eh, kalau anda tak ada hutang, anda tak ada duit, anda keluar jalan-jalan, anda boleh minta lagi. Bang, kan? Saya tak ada duit lah bang. Boleh tak pinjam rm ringgit? saya nak makan. Itu dah tahap, tahap dah kronik sangat lah. Okay, kronik sangat. But still, ada orang akan bantu. Oh, adik nak. adik nak makan apa nak, abang belanja. Okay. Tapi kalau hutang, anda tak senang hidup. Anda rasa ujul nanti aku hilang rumah, nanti akhirnya aku kena tarik, macam-macam lagi. okey jadi kamu tersiksa dengan hutang. Sebab itu, yeah, uh, kalau hutang dengan lu yes, kalau hutang dengan lu. Sebab itu, okay, uh, satu yang cikgu nak pesan kepada uh, para penceramah cikgu, okey kalau boleh, kalau boleh, okey kalau boleh selepas SPM kamu nak menyambung pelajaran ke universiti atau IPTA jangan mulakan dengan jangan mulakan dengan PTPTN jangan